Okay guys, please subscribe my channel, like, comment and share. Terima kasih semua. Majlis tinggalkan kan? Terima kasih. Acara teruskan dengan judul pelancaran program suara cakna Rekat Selang Bangsaan Tampilan Dari Majlis tahun 2020. Dengan ini, majlis dengan kita yang menjemput Cikgu Rohani Masin, Tuan Kursa, tampil untuk menyempurnakan acara ini. Dipersilakan, Tuan.